Bertanda apa guys? Nah. Alam na gang kile. Alam na. Bos. Saya ni sangat kita main. Latif selesai. Out. Cantik tekannya. Rapi, rapi. Ayam, kalau si rapi ayam. Rapi. Ambil aku duit. Golai, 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 golai. Blot, blot, blot ni. Arit. Nah, mana lagi? Palo, palo, palo. No. Antak sapi golai. Antak sapi golai. Golai. Hai. Bola.